to like and share. Okay, kali ni saya nak buat lab explore Azure storage, which is lab 3 untuk Microsoft Azure workshop. Okay, so saya login dulu. Okay, ini adalah macam virtual machine untuk lab ni, Microsoft Azure, untuk kita access Microsoft Azure. Microsoft Azure ni bukan free, so premium, so korang kena beli dulu. So saya guna demo punya ID. Jadi saya tekan je T dekat browser tu, dekat situ, saya tekan T ni. So akan dia terus automatic generate lah yang demo punya ID. Lepas tu password pun sama. So saya dapat access Microsoft Azure ni for free lah, untuk saya belajar kan, untuk buat lab Azure storage ni. Okay, so kita dah log in. Okay, sekarang kita dah masuk dalam Microsoft Azure, so kita skip for now kita tour. So kita akan terus ke create resource. Okay, lepas create resource ni kita cari Azure storage. Okay, lepas tu kita create storage account. Okay, kalau korang tak jumpa, korang boleh search je kat atas tu, Azure storage. Korang tulis storage account, korang jumpa. Ok, lepas tu create, tekan create storage account. Ok, lepas tu pastikan subscription using sandbox, select consist subscription or apa subscription yang provide by Azure. Lepas tu resource group, just guna resource group yang provided. Contoh kat sini dia resource group 1. Lepas tu storage account name, just tulis je apa-apa asalkan unique. Lepas tu region for server ni korang pilih je apa-apa yang dekat. Kalau macam saya pilih South Korea kan, sebab paling dekat mungkin. Lepas tu performance standards dan redundancy, tukar kepada locally. Kat situ geo, tukar kepada locally redundant storage. Selepas dah settle semua, tekan next advance. And then unselect benda yang for data storage ni. Kalau korang tengok dekat hierarchical namespace, korang enable je. Okay, lepas tu kita terus ke security. Okay, lepas tu tak ada apa-apa. Okay, yang hierarchy tu korang enable. Lepas tu next ke networking. Okay, tak ada apa-apa, korang terus next ke networking. Dekat networking pun just nak tengok option apa yang ada. Next networking. Okay, networking tengok apa option yang ada. Enable public access. Okay, okay, tak ada apa-apa, kita pergi ke data protection. Okay, so masuk data protection. Okay, data protection ada enable tu. Okay, skip dulu, nanti kita akan tengok. So ni pun skip. Okay, ni pun next review ni, terus ke next review increase. So tak ada apa-apa lagi yang korang berubah buat masa ni. Okay, so sekarang ni saya tengah run ni. Okay, bila dah settle, korang tekan create. So storage yang sama korang akan di create. So kita submit for deployment, kita kena tunggu. Okay, settle, kita akan explore for block storage. Block storage. Okay, so first kali korang pergi je URL yang bagi tu, dekat tepi tu, untuk dapatkan file yang kita nak try for demo. Kita nak update file product1.json. Okay, so korang kena cari dulu product1.json untuk korang download. Okay, korang tekan je dekat situ. Lepas tu korang, okay, deployment dah copy, maksudnya storage punya account dah berjaya dah deploy dalam server. Lepas tu ini detail-detail server ataupun storage punya korang punya file. Okay, kalau korang tengok detail kan. Okay, so tekan product.json ni, korang akan dapat satu file JSON ni. Okay, korang download je, save as, nanti akan save sebagai product.json. Simpan je kat mana supaya senang nak korang cari untuk update nanti. Dapat. Okay, macam saya pindahkan ke desktop. Okay, lepas tu container. Okay, korang pergi ke container. Okay, lepas tu create container baru.
Lepas tu tukar ke private. Pastikan public access server adalah private. Okay, lepas tu bila data container dah create, pastikan ada listed. Ada listed apa yang korang dah buat tadi dalam container page. Okay, pasal kita tadi buat data, so pastikan ada dalam data tu, dalam container tu. Okay, lepas tu korang pergi ke storage browse preview untuk tengok, nak untuk verify lah, pastikan ada ke tak apa yang korang create tadi tu. Okay, so korang pergi tekan, okay, ini apa yang ada dalam storage browser preview, tekan block container. Okay, tengok folder data yang korang create tadi ada, maksudnya dia ada dalam. Okay, so buka. Okay, belum ada apa-apa lagi. Lepas tu add directory untuk korang try buat satu folder baru, which is saya namakan product, mungkin product lah, new file lah. Okay, dalam ni tak ada apa-apa lagi. Add directory, buat product punya file. Okay, tekan OK. Okay, lepas tu dah ada file, dah add directory. Lepas tu dah tengoklah kat atas tu macam path kan, ada block container ke data ke product. Maksudnya korang punya folder tu tadi berjaya di create lah, ada satu path. Lepas tu select data to switch and note that like, contain okay, product. Bila korang buka product tu, sebenarnya tak ada apa-apa pun dalam tu. Maksudnya macam ya, yeah, sebab dia masih visual lagi. So folder in block storage are virtual and only exist as part of the path of the block, since the product folder contain no block is reason really there. So korang upload apa-apa tu, okay, yang korang download tadi JSON produk satu tu, tekan untuk upload dan korang upload. Okay, lepas tu dekat sini ada satu upload to folder. Okay, korang buat korang tulis product data. Okay, maksudnya korang akan, bila data yang korang upload tadi akan pergi ke folder yang akan buat folder baru juga, which is nama product data, dan akan upload masuk ke dalam tu. Lepas tu korang tekan upload. Okay, so bila dah ada, korang try tekan product data tu, tengok ada tak. Okay, ada product1.json yang korang upload tadi ada dalam tu. Okay, so tak ada masalah. Okay, so korang pergi data storage section, select container and tengok dekat container tu ada tak apa yang korang upload tadi. So kalau ada, okay, korang boleh pangkah and proceed ke next part. Okay, sekarang ni kita nak ke container. Okay, kita check balik ada tak. Okay, ada product data tadi. Okay, so tengok, check dulu. Okay, tekan double dot tu, kita tengok masih tak boleh ada perubahan lagi. Kita tak boleh buat apa-apa perubahan sebab dia masih. Okay, nanti kita akan tunjuk selepas ni apa sebab dia. Okay, so untuk kita enable, kita kena explore Azure Data Lake Storage Gen 2 ni. Okay, Azure Data Lake Storage Gen 2 ni support enable you to use hierarchical folder and organize manage access to blobs, and enable you to use Azure Blob Storage that host distribute file system that use for big data analytic platform. Okay, so kita terus ke setting. Lepas tu ada cari data lake gen to upgrade. Okay, so kita akan upgrade data lake tu. Okay, just tekan kat step 1 tu dan kita just buat apa yang dia nak untuk kita upgrade. Okay, so review. I have read and agree to the change. Okay, start validation ni ambil masa sikit, so tunggu je. Okay, biasanya korang akan hadapi error, so korang kena pergi dekat setting dekat tu. Tak apa, saya akan tunjuk lagi. Korang kena, saya tunjuk. Okay, pergi dekat data protection. Okay, semua yang ada enable, korang enable. Okay, so bila korang dah enable semua, jangan lupa save. Lepas tu korang patah balik ke tadi, data lake gen 2 tu. Okay, so korang agree balik, start validation and dia tunggu. So kalau korang dah enable semua, lepas tu korang try validation dan dia ambil masa sikit, dan sepatutnya korang dah boleh, dan the validation akan lulus lah, akan tak ada apa-apa masalah. Dan korang akan boleh proceed ke step 3, which is okay,
step 2 validation dah pass, so kita dalam progress ke upgrade account. So bila korang upgrade account, lepas ni korang dah boleh mula edit lah file-file yang korang upload tadi, dah ada advanced features lah. Okay, so pergi ke storage browser. Okay, tengok balik folder yang korang ambil ni. Okay, kita upload pula folder yang kedua, which is product.json 2, product2.json. Okay, so upload je, tak payah saya tengok apa. So kita dah create folder, kita nak masuk ke dalam folder yang sama. Okay, upload. Okay, dah ada dah product2.json tu. Okay, so korang try tekan dekat checkbox tu, and lepas tu korang tekan apa, titik-titik tu. Maksudnya ada perubahan tak? Maksudnya korang boleh edit tak folder tu. Okay, tak ada lagi. Cuba korang tekan yang dekat folder tu. Nanti saya tekan. Okay, dah boleh buat, dah boleh buat make changes lah. Okay, itu lah function untuk upgrade Azure Data Lake Storage tu. Okay, so next part is Azure Files. Okay, exploring Azure Files. Okay, file share setting. Okay, Azure Files ni provide way to create cloud based file share. Maksudnya korang boleh upload apa-apa file untuk korang save dekat cloud lah. So, okay, first kali korang pergi create new file, new file share tu. Lepas tu bagilah nama apa-apa yang korang suka. Okay, saya namakan files. Okay, lepas tu okay, jangan lupa using transaction optimize eh. Lepas tu in the file share, open your new files, and then tekan connect. Okay, connect ni just tengok korang boleh connect any operating system lah, punya script, Windows, Linux or Mac OS. Okay, lepas tu korang dah cuba fahamkan apa semua, korang boleh pangkah. Dan tak ada apa-apa lah. Itu je function Azure Files ni. Okay, so next one is kita akan explore last one for this lab. Ia explore Azure Tables. Okay, kita cari tables. Okay, jumpa. Okay, explore Azure Tables. Okay, so dekat ni Azure Table ni provide key for application need to store data value lah. Not don't need to function ni. Okay, the tables ni function dia untuk kita buat table SQL lah, untuk kita store database in term of SQL lah, relational database. Okay, so okay, korang create je macam biasa. Lepas tu pergi dekat storage browser preview sebelum ni, korang tekan table. Okay, tengok table yang korang create tadi ada products. Okay, so kalau korang nak add maklumat, tekan add entity. Okay, so insert je value satu-satu tu. Yang itu macam primary key lah, partition array row key, partition key dengan row key tu macam primary key dia orang lah. So benda tu wajib ada lah untuk database ni. Maksudnya dia dah siap sediakan, so korang tak payah fikir. So bila korang tambah maklumat apa-apa, korang tekan add property. Okay, add property untuk kali ni, lab ni dia suruh tambah name, string, lepas tu widget. Okay, tulis name. Value dia widget, maksudnya dalam value of string tu adalah widget, dalam value name tu. Lepas tu korang tambah price. Price tu double RM2.99. Okay, so add property lagi. Okay, insert. Tekan insert, tekan insert. Okay, maksudnya satu row dalam table tu dah di create. Okay, dalam row tu mengandungi maklumat satu-satu. Lepas tu ada timestamp. Okay, timestamp ni penting, maksudnya kita dapat tahu di bila masa data tu dimasukkan, ataupun bila masa row tu di create. Dan tambah lagi satu baris kalau nak cuba. Okay, tambah partition key, row key tu dua lah, maksudnya macam ID lah, primary key kan. Okay, so nama tu kita hantam saja. Okay, kita tambah lagi satu entity, satu column, which is discontinued, boolean, true. Okay, so nanti apa akan jadi, kita akan ada dua row dalam satu table. So itulah function untuk Azure Table. Itu saja untuk lab kali ni. Kalau korang rasa lab kali ni bantu untuk korang belajar Azure, ataupun korang buat assignment ke apa, kalau ini membantu untuk korang faham lagi Microsoft Azure, korang boleh like, share dan subscribe. Dan kita jumpa lagi di video akan datang. Bye. Wei ireulka moga seollandago bumparami jua. 내 맘도 모르고 더 풀어